Pada suatu masa dahulu, di bawah langit Sulawesi yang membiru, terbentang sebuah kerajaan agung yang dikenali sebagai Kerajaan Bon. Namun, bayang-bayang kuasa jirannya, Kerajaan Goa Talo yang dipimpin oleh Sultan Hasanuddin yang perkasa, menyelubungi kemerdekaan mereka. Di tengah-tengah suasana yang tegang ini, seorang putera muda bernama Arung Palaka mula menampakkan kilauan kepimpinan yang luar biasa. Walaupun usianya masih mentah, matanya memancarkan api semangat yang tidak pernah padam, dan setiap langkahnya menunjukkan keberanian seorang pahlawan sejati yang bakal mengubah takdir bangsanya. Dia melihat penderitaan rakyatnya dan berikrar dalam hati untuk mengembalikan marwah tanah tumpahnya. Rasa tidak puas hati di kalangan rakyat Bon semakin hari semakin membuat. Penindasan dan tuntutan yang tidak berkesudahan daripada Goa telah menyemarakkan api pemberontakan. Arung Palaka yang tidak lagi sanggup melihat bangsanya terus dizalimi, bangkit menyatukan para pahlawan Bugis dan memimpin perlawanan terbuka menantang kekuasaan Sultan Hasanuddin. Pertempuran awal meletus dengan penuh keganasan. Sorakan perang dan dentingan senjata bergema di seluruh pelosok negeri. Ketika pahlawan Bon berjuang dengan gagah berani di bawah panji-panji Arung Palaka, menentang kekuatan Goa yang jauh lebih besar. Namun, keberanian sahaja tidak mencukupi untuk melawan kekuatan tentara Goa yang begitu hebat. Pemberontakan pertama itu akhirnya menemui kegagalan yang pahit. Dengan hati yang lara dan pasukannya yang tewas, Arung Palaka terpaksa membuat keputusan yang amat sukar. Untuk menyelamatkan sisa-sisa pengikutnya dan menyusun semula strategi, dia memilih jalan pengasingan. Dengan berat hati, dia meninggalkan tanah air tercinta, mengharungi lautan luas yang bergelora dengan sebuah perahu kecil, menuju ke Batavia yang asin, pusat kekuasaan Syarikat Hindia Timur Belanda VOC. Pengasingan ini bukanlah tanda menyerah, tetapi sebuah langkah strategik untuk mencari jalan kembali. Di Batavia, Arung Palaka membuktikan dirinya bukan sahaja seorang pahlawan yang handal di medan perang, tetapi juga seorang ahli diplomasi yang licik dan bijaksana. Menyadari bahwa dia memerlukan sekutu yang kuat untuk menumbangkan Goa, dia mula menjalin hubungan dengan pihak VOC. Dengan menggunakan kepintarannya berunding dan memaparkan visi pembebasan Bon, dia berjaya membentuk satu perikatan strategi, VOC, yang juga melihat Goa sebagai saingan utama dalam perdagangan rempah, bersetuju untuk memberikan sokongan ketenteraan dan logistik. Bersama-sama, mereka mula mengumpulkan kekuatan, melatih tentara, dan merancang serangan balas yang bakal menggegarkan seluruh Nusantara. Tibalah saat yang dinanti-nantikan. Dengan sokongan penuh daripada VOC, Arung Palaka kembali ke Sulawesi dengan armada dan pasukan yang jauh lebih besar dan lebih teratur. Peperangan besar yang dikenali sebagai Perang Makassar meletus. Arung Palaka, kini seorang komander yang matang dan berpengalaman, memimpin pasukannya dengan semangat yang membara. Pertempuran apik ini menjadi penentu nasib kedua-dua kerajaan. Di darat dan di laut, askar Bugis dan tentara Belanda bertempur bahu-membahu melawan pahlawan Goa yang diketuai oleh Sultan Hasanuddin. Medan perang menjadi saksi pertumpahan darah dan keberanian luar biasa dari kedua-dua belah pihak. Setelah melalui pertempuran yang panjang dan dahsyat, Arung Palaka akhirnya berjaya mencapai matlamatnya. Kerajaan Goa Talo ditundukkan dan Bon dibebaskan daripada cengkaman penjajahan. Arung Palaka pulang sebagai seorang wira yang menang, disambut dengan sorakan dan tangisan kegembiraan oleh rakyatnya. Dia kemudiannya ditabalkan sebagai Sultan Bon, memimpin kerajaannya dengan keadilan dan kebijaksanaan. Kisah Arung Palaka adalah sebuah legasi yang kompleks, seorang pejuang kemerdekaan bagi bangsanya, tetapi juga dilihat sebagai sekutu penjajah oleh pihak lain. Namun, namanya tetap terukir dalam sejarah sebagai seorang pemimpin agung yang berani mempertaruhkan segalanya demi membebaskan tanah airnya.